Selamat sejahtera kepada semua. Nama saya Grace Stephanie. Saya murid tahun 5. Umur saya 11 tahun. Saya bersekolah di SK Ngalidong. Anda boleh lihat saya dalam pakaian seragam ini. Saya seorang pengawas sekolah. Hobi saya ialah membaca. Saya suka membaca buku-buku cerita di pusat sumber sekolah saya. Saya juga mempunyai beberapa koleksi buku cerita di rumah saya. Pada hari ini, saya ingin mengulas buku yang telah memberi inspirasi kepada saya untuk membacanya berkali-kali. Tajuk ceritanya ialah Raja Rimba. Buku Raja Rimba ini merupakan sebuah buku dalam siri Haiwan Teladan yang diterbitkan oleh Institusi Terjemahan dan Buku Malaysia Berhad. Buku cerita ini dicetak oleh Pencetakan Nasional Malaysia Berhad. Buku ini mengandungi 25 muka surat. Kisah ini digambarkan oleh Sakina Nik Muhammad Zan Zaniman ya dan diilustrasi oleh Muhammad Syahran Hasan. Mari saya kongsikan sinopsis cerita yang bermula seperti ini. Di sebuah hutan ada seekor harimau yang kejam. Ia akan meminta haiwan lain mencarikannya makanan untuknya. Jika haiwan itu enggan, ia akan memakan haiwan itu. Semua haiwan itu, haiwan di dalam hutan itu takut kepadanya. Monyet memberi cadangan untuk meminta bantuan sang kancil. Sang kancil memahami keseriusan yang dialami oleh semua haiwan di, di rimba. Sang kancil pun telah berfikir cara untuk menyelesaikan masalah ini. Sang Tenggiling dipilih untuk berjumpa dengan Sang Harimau. Tenggiling dengan ketakutan mengadu kepada Sang Harimau bahawa dirinya dipukul oleh Sang Kancil kerana mengganggunya melakukan satu tugas penting dan ia juga sanggup memukul sang harimau jika mengganggunya. Sang harimau dengan penuh geram berjumpa dengan sang kancil dan menyoal sang kancil. Aku haiwan yang paling kuat di dalam hutan. Berani kamu nak pukul aku? Apakah kerja yang penting sehingga sanggup pukul aku? Sang kancil nyatakan bahawa dirinya sibuk memikirkan cara untuk memukul gong untuk raja. Raja akan memberikan makanan yang lazat. Sang harimau juga mahukan makanan yang enak itu. Sang harimau yang tidak pernah melihat gong terberdaya dengan helah. Sang kancil yang menunjukkan sarang tebuan. Sang harimau memajak pokok dan memukul sarang tebuan itu sekuat hati. Ter Tiba-tiba beribu-ribu tebuan keluar menggigit harimau. Ia melarikan diri dan terus terjun ke dalam sungai. Sang harimau disindir oleh Sang Kancil bahawa haiwan yang paling kuat pun takut. Sang harimau yang kesakitan mula sedar akan perbuatannya selama ini. Ia meminta maaf kepada semua haiwan yang ada di dalam rimba itu. Tiba-tiba beribu-ribu ekor tebuan keluar menggigit harimau. Ia melarikan diri dan terus terjun ke dalam sungai. Sang harimau disini oleh Sang Kancil bahawa haiwan yang paling kuat pun takut. Sang harimau yang kesakitan mula sedar akan perbuatannya selama ini. Ia meminta maaf kepada semua haiwan di dalam rimba itu. Dalam cerita ini terdapat beberapa pengajaran. Kita janganlah sombong dan bongkak atas kelebihan yang kita ada. Jadilah manusia yang merendah diri supaya kita berusaha untuk lebih berjaya. Selain itu, kita hendaklah berfikir secara waras dan mendalam dahulu sebelum mengambil keputusan atau melakukan sesuatu. Seterusnya, kita juga hendaklah bijak menyelesaikan masalah yang dihadapi. Akhir sekali, janganlah kita mudah mempercayai kata-kata seseorang tanpa usul periksa. Bukankah ini pengajaran yang indah? Setiap kali semasa saya menghadapi masalah, saya akan membaca buku ini. Hal ini demikian kerana buku ini membuatkan saya bermotivasi dan lebih yakin untuk menyelesaikan masalah dengan bijak dan tanpa hilang semangat. Yang dikasihi, jangan meremehkan bakat dan kemampuan anda. Percaya pada diri sendiri. Cuba fikirkan. Sekian, terima kasih.